Could I? Yeah, so have a little. Could I? Where are you? Could I? Here. Could I? Yep. Mm-hmm. What are the from here? Hi, all the boys you blow. Tak kira tu pun eh. Dah le. Dah ye. Nampak tak? But flight delay dia. Oh my gosh. Gate this plane so delay. Kaya pergi. Macam mana? Berapa? Dia lagi pergi lah berapa? Boleh hati lo boleh, dia kau bayi aku. Lepas tu, aku ni nak keluar dengar. Alif.